Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menjangkakan peratusan keluar mengundi dalam pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Dun Chempaka ialah sekitar 70% berbanding 85.9% ketika pilihan raya umum lalu. Pengerusinya Tan Sri Abdul Aziz Muhammad Yusof berkata jangkaan itu kerana sebuah parti besar di negara ini tidak bertanding dan terdapat kemungkinan penyokong tidak keluar mengundi. PRK Dun Chempaka menyaksikan pertembungan 5 penjuru. Calon PAS akan ditentang 4 calon bebas. Pengundian awal akan diadakan pada 18 Mac manakala tarikh pengundian biasa pada 22 Mac ini. PRK Dun Chempaka diadakan berikutan kematian penyandangnya Datuk Nik Abdul Aziz Nikmat akibat kanser prostat. Perasaan Nasional memutuskan tidak bertanding bagi memberi tumpuan kepada pemulihan pasca banjir di Kelantan.